Hai Zarif. Hai, Assalamualaikum. Salam. Selamat datang ke Meletup. Sihat ke? Sihat-sihat, Alhamdulillah. Zarif punya makanan kegemaran apa? Makanan kegemaran saya suka makan nasi biryani. Penyanyi idola? Penyanyi idola saya, Datuk Jamal Abdillah. Lagu kegemaran? Azura. Azura, ada sinar di matamu, lembut hatimu mesranya sayang. Ada tak impian yang tak kesampaian? Setakat ni belum ada. Impian saya dah tercapai sebenarnya. Target saya nak masuk UiM pun saya tak aim juara. Saya cuma nak komposer di Malaysia bagi peluang dia apa? Saya diberi peluang untuk bagi dengar komposer-komposer suara saya, cara persembahan saya, dan saya dah pun buat dan saya pun dah lagu. Dan saya rasa saya dah berjaya, tak ada impian saya yang belum sampai ini. Tiga perkara yang orang tak tahu tentang Zarif. Saya tak kuat sejuk, saya tak boleh sejuk. Saya tak boleh makan pedas. Saya takut gelap. Untuk penyiap-penyiap saya di luar sana, terima kasih kerana mengundi saya dan menyokong saya selama saya berada di AF 2014. Walaupun tak sampai ke peringkat final, saya bersyukur. Tak senang saya nak sampai ke peringkat ni. Terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa kat luar.